الحمد لله الذي هدانا للإسلام، والحمد لله الذي أعطانا بالقرآن، والحمد لله الذي من علينا بسيدنا وحبيبنا وشفينا وقرة أعيننا ونبي قلوبنا محمد عبده ورسوله وحبيبه وصفيه وخليله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala melimpahkan keberkatan di mana maksudnya keberkatan itu adalah pertambahan, sehingga berkembang yang pertambahan itu untuk kebaikan-kebaikan, dan begitu kebaikan itu boleh berkembang lalu tetap dikekalkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka itulah maksudnya pokok ziyadah wa nama itu adalah ta'rif pertama. Pokok itulah pertambahan dan juga berkembang segala kebaikan yang datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala yang berisi dalam amal. Ketika solat, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala solat kepada kita kebaikan di dalam solat, dan kebaikan itu mempunyai kemuliaan sehingga berkembang pula kepada solat itu sendiri. Artinya di sini ada dua kemuliaan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala kurniakan kepada kita. Yang pertama, kita yang mendirikan solat. Yang kedua adalah solat kita itu sendiri, yang mana dalam solat itu dah menjadi wasilah sehingga kita diberi kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana kemuliaan itu berterusan. Setelah Allah Subhanahu wa Ta'ala memuliakan kepada kita kemuliaan ketika mana kita mendirikan solat, maksudnya adalah kekuatan itu diberi sehingga kita dapat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita dapat membaca berqiraat, kita dapat tasbih dan menyempurnakan solat itu. Itu tandanya kemuliaan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala curahkan kepada kita yang mendirikan solat. Pada bagian yang kedua, Allah Subhanahu wa Ta'ala curahkan kemuliaan pada solat kita, sehingga kita menyadari bahawasanya wasilah dalam solat itu membawa pada jiwa dan hati kita untuk hudur fil qalbi, hadirnya hati kita bertemu menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, berhadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka di situ adanya tawadhu, di situ datangnya khusyuk, dan di situ juga wujudnya munajat, doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan pada maqam ihsan seperti mana muraqabah, musyahadah, sehingga begitu juga munajibah, mukallam, munajat, maka terisi dalam solat kita. Setelah Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi kemuliaan dalam solat kita tersebut, sehingga dah kita menghayati dengan apa yang kita baca, kita menghayati tasbih-tasbih, zikir-zikir yang ada di dalam solat. Tidak lain itu adalah curahan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang berupa kemuliaan. Apabila seseorang yang mendirikan solat, orang yang beribadah, tidak akan dihina pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada Allah yang membimbing, Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mendidiknya, mentarbiyahnya. Kerana tidak akan mungkin seseorang yang Allah Subhanahu wa Ta'ala bimbing, maka dia menjadi hina. Dan tidak menjadi mulia pula barang siapa yang keluar daripada bimbingan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kerana Allah menolaknya, Allah membencinya, Allah memurkainya, bahkan Allah memusuhinya.
Manusia sekiranya memusuhi Allah, tidak memberi kesan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi Allah memusuhi makhluk itu, memberi kesan. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u." Engkaulah yang memberi kemuliaan pada siapa yang engkau kehendaki. Engkau juga lah yang memberi kehinaan pada siapa yang jauh kehendaki. Biyadikal khair, biyadikal khair. Segala daripada kebaikan itu adalah ketentuan atau kekuasaan putra bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dia yang menetapkan kebaikan tersebut, dan bukan kita yang menetapkan kebaikan, sebagaimana bukan kita yang menetapkan sesuatu kepada Allah, tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menetapkannya kepada kita. Seperti mana doa kunut kita, fa inna taqdi wa la yuqda alayk wa innahu la yazillu man walayt wa la yu'izzu man 'adayt. Maka sesungguhnya engkau lah yang telah menetapkan, dan tidak ada siapa pun yang menetapkan sesuatu padamu, ya Allah. Dan tidak akan menjadi yang hina barang siapa yang Allah Subhanahu wa Ta'ala bimbing. Itulah kau bimbing, maka dia tidak akan jadi hina, ya Allah. Dan tidak akan menjadi mulia barang siapa yang kau musuhi. Itu sih kandungan doa bulan subuh kita tadi. Hendaklah kita fahami yang agar munajat kita itu sempurna di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kerana apa? Kerana itulah pintu terbesar mustajabnya doa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ketahuilah juga walaupun kita ini berada satu zaman yang mana kita tidak sezaman dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga zamannya para salafus saleh. Kita bukan zamannya para sahabat, zamannya tabi'in, zaman tabi'in. Kita bukan satu zaman dengan mereka. Kita dengan zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mengapa agama? Yang terbesar bukan kita melihat yang material, apa yang ada di sudut benda-benda, harta-harta, bangunan-bangunan, bukan itu yang kita maksudkan. Tetapi yang kita maksudkan di sini, kita tak sezaman dengan Nabi sehingga kita tidak melihat apa yang dilihat Nabi, apa yang didengar Nabi yang sama. Begitu juga pada zaman sahabat, kita bukan pada zaman sahabat sehingga kita tidak tahu apa yang dilihat sahabat, apa benda yang tidak dilihat sahabat, apa yang didengar sahabat, apa benda yang tidak didengar sahabat, apatah lagi amal-amal mereka. Walaupun itu kata ulama-ulama kita bahawasanya boleh dikatakan kita tidak akan mampu beramal dengan amal para salafus salih walaupun sehari semalam. Kita tidak akan mampu nak meniru amal-amal mereka. Walaupun pada hari ini dengan slogan hendaklah kita mengikut para salafus salih. Ya, hendaklah kita mengikutnya para salafus salih, hendaklah kita mengikut bangunnya para sahabat. Ya, slogan itu ada pada hari ini. Tetapi hakikatnya tidak akan siapa pun yang mampu untuk mengikutnya walaupun sehari semalam amal-amal para salafus salih. Mengapa kami? Kerana pada zaman mereka tidak seperti mana zaman kita hari ini. Kalau kita nak mengikutnya para salafus salih, lalu apa yang mereka lihat? Apa pula yang kita lihat? Para salafus salih melihat sesuatu Allah cinta sehingga menambahnya ma'rifah, menambahnya ilmu, sehingga dengan apa yang mereka lihat itu semua dilihat dengan secara hikmah, dan semua yang mereka lihat itu memberinya mau'izah, pengajaran buat mereka. Tetapi pada zaman hari ini tidak semua yang kita lihat terkandung itu semua. Tidak boleh disamakan. Tetapi di sini menunjukkan Allah menguji kita. Allah Subhanahu wa Ta'ala menguji kita. Pada zaman para salafus salih, ataupun kita kata pada zaman sahabat di Madinah Al-Munawwarah,
Mereka tidak memandang dan melihat seperti mana yang kita pandang dan lihat hari ini. Disebabkan di kota Madinah terdiri di kalangan para salihin, orang-orang yang saleh. Bangun mereka dengan amal-amal iman. Hampir keseluruhan laki-laki yang salat di masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga mereka berimankan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga mereka belajar langsung dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dua mata mereka melihat zat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai zat seorang nabi, seorang rasul. Dua mata mereka benar-benar melihat yang mukjizat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan tak kala mana mereka telah memandang zat Rasulullah, maka tak perlu lagi melihat yang lain daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak kala mana mendengar bacaan Quran yang keluar pada lidah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka cukup memadai buat mereka. Cukup memadai dengan apa yang mereka dengar daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berupa kitab Allah dan juga sunnah-sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau mana mereka berdiri di hadapan Rasul, Rasul menjadi imam bahawa mereka langsung mereka mendengar apa yang dibaca oleh Rasul, langsung mereka melihat gerakan-gerakan solat baginda Rasulullah dengan dua mata kuat mereka. Itu adalah satu karamah buat para sahabat Rasulullah, kerana mereka itulah disebut sebagai sahabat yang melihat Rasul, mendengar sabda Rasul, berbicara dengan Rasul, mendengar sabda Rasul, itu sahabat. Dan syaratnya mereka adalah orang yang beriman, matinya iman. Akan tetapi sekiranya dua mata melihatnya Rasulullah, mendengar sabda Rasulullah, matinya kafir, itu bukannya sahabat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu mu'tamad, itu yang dipegang oleh ulama akidah Ahlussunnah wal Jamaah, sahabat Rasulullah yang memandang Nabi, mendengar sabda Nabi walaupun satu kali dan matinya mukmin, itu sahabat. Seperti mana kata ulama kita, sewaktu Rasulullah melaksanakan ibadah haji pada tahun ke-10 Hijrah sebelum Rasulullah wafat, yang bersama Nabi berkumpul di Arafah itu lebih 100,000 orang. Sebagai ulama mengatakan dengan jumlah seperti mana jumlah para Nabi, 124,000 orang. Semua melihat Rasulullah secara langsung dan mendengarnya sabda Rasulullah secara langsung, maka mereka sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun begitu, Rasulullah itu rahmatan lil alamin. Nabi mempunyai nurul nubuwah, cahaya kenabian. Sehingga dengan cahaya kenabian, Nabi bukan sekadar melihat orang yang ada, orang yang hidup pada zamannya, tetapi Nabi juga melihat, memandang orang yang tidak sezaman dengan zamannya, sebagaimana orang tersebut mencintai dan beriman pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini hakiki, ini hakikat dan bukan biasa, bukan perpisahan. Ini adalah hakikat, mukjizat Nabi melihat itu. Itu mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seperti mana terkandung dalam sebuah hadis yang sahih. Suatu ketika Nabi bersama ramai antara sahabat Rasulullah yang berkumpul di hadapan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Nabi seolah-olah memandang ke satu tempat. Sehingga terdiam para sahabat kerana Rasulullah SAW memandang dengan pandangan yang sungguh-sungguh tajam, dan Nabi tersenyum dengan senyuman yang panjang. Susah. Lalu ada di antara sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, ingin melihat ya Rasul dengan pandangan sungguh-sungguh tajam itu, ya Rasul, seolah-olah kau melihat sesuatu." Kata Rasul, "Benar. Dan aku mencintai dengan apa yang aku lihat. Dan aku juga merindui dengan apa yang aku lihat." Siapa mereka ya Rasul?
Itulah mereka-mereka yang tidak pernah melihatku, tidak pernah mendengar sabdaanku secara langsung dengan telinganya, tetapi mereka mencintai dan juga merindukan aku. Dan siapa mereka ya Rasul? Mereka ikhwani, mereka saudara maraku. Lalu kami itu siapa ya Rasul? Kami tidak termasuk saudara maraku, saudara maraku ya Rasul. Tidak, kamu semua adalah sahabat. Ikhwani adalah saudara maraku yang beriman kepada aku, tetapi mata dia tak melihat, telinganya tak pernah mendengar sabda. Tapi mereka itu ittiba' sunnati, mereka mengikutnya sunnahku. Akidah Rasulullah. Syariat adalah syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sunnah mereka adalah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan dikata Rasulullah, aku merindui mereka. Aku merindui mereka. Di sini kata ulama-ulama kita dalam masyarakat ini bahawa yang dimasukkan adalah mereka siapa saja yang bukan sahabat Rasulullah. Yang mana benar-benar yakin itu adalah Muhammad bin Abdullah, itu adalah Nabiullah, itu adalah Habibullah, itu adalah Khalilullah, itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beriman. Lalu siapa yang dimaksudkan? Yang dimaksudkan adalah kita. Kita juga termasuk kerana kita tidak pernah melihat Rasulullah dengan dua mata kepada kita. Kita tak pernah melihat Rasulullah solat di hadapan kita. Dan kita mengikut solat di Rasulullah, tetapi kita mendirikan solat dan kita yakin solat yang kita dirikan inilah solatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak pernah mendengarnya solat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akan tetapi apabila kita mendengarnya bacaannya hadis, kita meyakini ini adalah hadis daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di mana guru kita mengajar bahawa innamal a'malu binniyah. Sesungguhnya segala amal itu berdasarkan niatnya. Maka kita meyakini ini adalah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah kamu sebagaimana kamu lihat aku salat. Walaupun kita dua mata pernah melihat Rasulullah salat, tetapi guru kita mengajar artinya, kaedahnya, cara-cara untuk kita solat. Maka kita meyakini inilah yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak pernah melihatnya. Nabi Rasulullah yang bergerak sewaktu melantunkan bacaan kitab Allah Subhanahu wa taala, tetapi kita meyakini itu yang dibaca oleh Rasul, yakni kita membaca dengan apa yang telah dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di mana contoh kita baca Quran dimulai dengan surah Al-Fatihah, dimulai dengan bismillah, diakhiri dengan waladhdallin, dan kita meyakini itu adalah qiraah, itu adalah Quran yang dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa makna meyakini? Beriman dengan surah Al-Fatihah ini Allah turunkan kepada Rasulullah dalam membaca kepada umatnya, yakni para sahabat. Walaupun tak pernah mendengar, dan kita meyakini ini adalah Quran yang diturunkan oleh Allah kepada Rasulullah. Itu iman. Mengapa Rasulullah mencintai kita? Mengapa Rasulullah melindungi kita? Kerana apa? Kerana kita percaya mengharungi ujian demi ujian pada zaman hari ini. Secara logik akal dan dalam kajian, ramai manusia yang tewas gugur dengan ujian-ujian hari ini. Disebabkan apa? Walaupun mereka berketurunan Islam, hanya sekadar ujian ini mereka tidak solat. Ada di antara mereka mendirikan solat tak kala mana mereka diuji dengan musibah baru dia solat. Bila dah tak ada musibahnya, lalu dia pun meninggalkan solat. Ada yang demikian. Tidak ada istiqamah dan tawajuh mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan pada zaman hari ini besarnya ujian demi ujian. Walaupun apa yang berlaku di sekeliling kita, kita tetap berakidah dalam akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Walaupun apa yang berlaku di sekeliling kita, kita tidak akan pernah meninggalkan solat, meninggalkan puasa.
Dengan harta, dengan rezeki Allah beri, kita tunaikan haji dan umrah, kita sedekah, kita zakat, kita datang menunaikan solat pada jemaah, kita menunaikan ibadah-ibadah dengan Allah, dengan syawat antara kita Rasulullah, tidak pernah kita tinggalkan. Bukan yang mudah sebenarnya. Itu yang Rasulullah cintai dan melindungi kita. Sebagaimana dalam hadis yang lain kata Rasulullah, Tuba liman lam yarani. Dan Rasulullah mengulangi sebanyak 37 kali. Sebelumnya Rasulullah mengatakan, Tuba liman yarani. Beruntung dan sangat beruntung orang yang melihatku, summa amana bi. Kemudian beriman kepadaku. Tuba, berbahagia. Tuba, beruntung orang yang melihatku lalu beriman kepadaku. Watuba, watuba diulang oleh Rasulullah sebanyak 7 kali. Lam yarani fa'amana bi. Mereka yang tidak pernah melihat aku tetapi beriman kepada aku 7 kali. Lalu siapa mereka itu? Kita. Apa maknanya di sini? Ini adalah rahmatan lil alamin. Lalu apa yang sampai kepada kita? Nurul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun mata memandang Rasul, tapi nur yang sampai ke hati kita. Walaupun telinga tak pernah mendengar qiraatul Quran Rasulullah sabda Rasulullah, tapi nur yang sampai ke jiwa kita. Dengan nur itulah melahirkan amal-amal. Dengan nur itulah kita pun la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Dengan nur itulah adanya Subhanallah. Dengan nur itu adanya Allahu Akbar. Dan dengan nur itulah kita membaca Quran awal sampai ke akhir. Apa maknanya? Nabi tidak pernah berhenti talbiyah melalui nur cahaya itu. Itu adalah makna kewujudan zat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan jangan kita beranggapan Rasulullah telah wafat, maka berhenti segala-galanya tidak. Yang dimasukkan kewafatan adalah berhentinya wahyu kepada Nabi yang terakhir ini, Rasulullah. Itu sahaja kewafatan pada hakiki. Tetapi di sudutnya maknawiyah hakikiyah, Rasulullah tidak pernah wafat kerana nurnya sentiasa bersambung sampai kepada kita. Kalau ditanya bagaimana kita boleh ada la ilaha illallah, lalu tidak ada jawapan yang lain macam kerana barakahnya Nur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Soalan yang mudah. Soalan yang mudah untuk dibuatnya satu permisalan. Nak tanya matahari ini memancar. Lalu kita menerima cahaya matahari pada siang hari. Nak tanya matahari yang sama yang memancar juga pada zaman Rasulullah SAW, jawapannya matahari yang sama, bukan matahari yang lain. Lalu nur Rasulullah adalah nur yang sama yang pada zamannya kita pada zaman hari ini. Nur itu memancar dengan pancaran yang sama, bahkan nur itu jauh lebih bercahaya daripada cahaya matahari. Kerana nur Rasulullah SAW ibaratnya cahaya matahari pada waktu siang dan ibarat cahaya bulan purnama pada waktu malam. Pada siang dan malam kita dicurahkan dengan nur Rasulullah SAW. Cuma soalannya siapa yang mencurahkan nur tersebut? Jawapannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita nak mengucapkan syukur kepada Allah, maka inilah yang perlu kita syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagian di antara kita tidak percaya dalam sukan, mereka akan sujud syukur. Bila mendapat harta, mereka pun sujud syukur. Kerana kejayaan ini mereka sujud syukur. Pada hakikat pun kita sujud syukur kerana nur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun kita tidak pernah mendengar sabdaan Nabi, yang mana sabdaan Nabi penuh dengan hikmah. Walaupun kita tidak pernah mendengar sabdaan Rasulullah yang penuh dengan mau'izah, peringatan dan nasihat, tetapi tetap juga hikmahnya, nasihatnya sampai kepada kita. Pada dulu itu.
Oleh kerana itulah kata ulama-ulama kita berdasarkan kitab Allah Subhanahu wa taala, walaupun dia hidup tidak sezaman dengan zaman Rasulullah, tetapi dia menyambut seruan Rasulullah, mengambil sabda Nabi dan hikmahnya, mengambilnya peringatan Nabi dan juga nasihatnya, maka seolah-olah di satu zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam. Contohnya seperti pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada di antara mereka yang memantulnya menilai Rasulullah, sehingga ia tidak pernah mendengar sabda Rasulullah, tapi sezaman dengan Rasulullah, mereka tabi'in namanya. Seperti mana Uwais al-Qarni satu zaman dengan Rasulullah, dia mengenal Rasul, Rasul pun mengenal dia, bahkan wahyu turun kerana dia. Uwais al-Qarni, tapi dia bukan sahabat Rasulullah. Dia tabi'in sezaman dengan Rasulullah, tidak pernah memandang melihat Rasulullah, tidak pernah mendengar di telinganya sabdaan Rasulullah, tetapi bicaranya di lidahnya seperti mana bicaranya Rasulullah, nasihatnya seperti mana nasihatnya Rasulullah. Lalu soalannya, dapat mana ini? Seseorang berbicara dengan Ustaz Al-Qurni, mereka mengatakan apa yang keluar pada lidah Ustaz Al-Qurni seolah-olah itu adalah sabdaan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Kata-katanya penuh hikmah. Kata-katanya penuh hikmah. Kata-kata hikmah merawat orang yang dalam kesedihan. Kata-kata hikmah memberi penawar bagi orang yang berbimbang. Kata-kata hikmah menghilangkan kecilan ketumbuhan. Kata-kata hikmah menyebabkan hati orang itu hidup dan untuk bersemangat istiqamah beramal. Kata-kata hikmah menyebabkan seseorang itu mencintai Allah dan juga Rasulnya. Kata-kata hikmah menyebabkan seseorang memandang dan mengetahui sesuatu itu secara hakikatnya. Itu adalah kata-kata hikmah. Dan mau'izah, nasihat. Nasihat itu sungguh-sungguh memberikan isi ke nasihat yang Allah secara konti menghidupkan hati seseorang untuk syukurlah. Siapa yang berbicara ini semua? Para sahabat Rasulullah yang pernah bertemu Uwais bin Qarni, antara Umar al-Khattab radhiyallahu anhu. Sehinggalah istimewanya Uwais al-Qarni ini contoh orang yang tak pernah memandang Rasul, mendengar sabda Rasul, tapi sezaman dengan Rasulullah dia beriman dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga apa yang dilakukan Umar, ya Uwais, doakan. Padahal Umar al-Khattab ini adalah seorang yang dijamin syurga dengan lidah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa tak kenal Umar al-Khattab? Kata Nabi, dengan Umar, Islam menjadi semakin kuat. Islam semakin mulia dengan keislaman di Umar al-Khattab. Luar biasa. Umar al-Faruq. Al-Faruq itu menunjukkan di dalam membezakan hak dan juga batil. Sehingga kalau Umar itu memancung kepada seseorang di hadapan Nabi, Nabi diam saja. Kerana perbuatan Nabi, perbuatan Umar seolah-olah daripada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi bila bertemu dengan Uwais bin Qarni, apa yang dia kata, ya Uwais, doakanlah. Uwais pun bertanya, ya Umar, tidak layak bagi aku mendoakanmu kerana kedudukanmu, hubunganmu dengan zat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan nur ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana duduk bareng dengan Rasulullah, maka tidak layak bagi aku mendoakanmu. Lalu jawab Umar, ya Uwais, tetapi Rasulullah yang perintah agar barang siapa yang bertemu Uwais bin Qarni, maka mintalah doanya. Kerana doanya mustajab daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi soalannya, mengapa Uwais bin Qarni sangat-sangat istimewa sehingga kata Rasulullah doa yang mustajab, ini menunjukkan amalnya semua luar biasa. Seluruh amal yang luar biasa. Kerana ini daripada Nabi. Maksudnya apa? Orang yang datang dalam keadaan sakit, ya Uwais, doa agar Allah sembuhkan. Sekiranya dia berdoa, orang itu balik dalam keadaan sihat, sa'at dia.
Kalau sekiranya seseorang itu menanggung hutang yang besar, datang kepada Allah, dia harus doa agar Allah memudahkan aku untuk menjelaskan ada hutang piutang itu. Harus berdoa. Allah akan memudahkan urusan kehidupannya sehingga memudahkan bagi untuk menjelaskan hutang piutang. Itu maksudnya doa yang mustajab. Bahkan sekiranya doa akan kita, kalau dikatakan doa itu mustajab, agak-agaknya betapa besarnya kemuliaan. Kan luar biasa. Sangat luar biasa. Kalau ada seorang manusia hari ini seperti mana Boys Al-Borni yang doanya mustajab, aman kita, bahagia kita. Sekiranya orang ini dipilih tak menjadi pemimpin, doa bagi ya Allah, janganlah engkau letakkan dia sebagai pemimpin. Jadilah pemimpin di kalangan orang yang lebih soleh daripada dia. Mustajab. Seronok kita. Ya Allah, orang ini nak dipilih menjadi pemimpin besar untuk kami. Tetapi di antara kami, ya Allah, ada orang yang beriman, yang soleh, yang sujud kepadamu, yang tidak pernah meninggalkan solat. Pilihlah dia, ya Allah. Janganlah pilih orang ini yang tak pernah sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nak dipilih menjadi pemimpin buat kita. Ada orang yang pilih. Kalau kita ada doa mustajab macam Uwais minta berlaku. Bukan itu saja, macam-macam akan istimewa negara kita, negeri kita pada ada seorang macam Uwais Al-Qarni. Macam Uwais Al-Qarni ini benar pada lidah Rasulullah. Doanya mustajab terus. Luar biasa. Contoh mudah. Wahai Uwais, ini kami yang duduk dalam masjid ini doa agar Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi kemudahan, bagi kekayaan, mustajab semua kaya itu. Bila dah kaya kita buat kuliah atas pesawat, pusing satu dunia. Bila dah landai, jatuh dalam kuliah. Itu pasal Uwais Al-Qarni pun tak mau doa. Aku tak mau doa ini sebab takut nanti kamu jadi Firaun, kamu jadi korun, tak mau. Itu. Biasa-biasa je sederhana hidup, mungkin berlaku begitu. Tapi kita tidak mendapati orang ini melainkan sir dalam rahsia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah memiliki hamba-hamba yang saleh yang apabila berdoa kepada Allah kata Rasulullah mustajab. Dan orang itu sentiasa ada sampai hari kiamat kata Rasulullah. Apa maksudnya? Kamu saleh dalam keadaan aman mungkin kerana doa dia. Hujan turun kerana doa dia. Begitu juga kamu dapat buat itu, buat ini secara baik mungkin kerana berkat dia doa. Siapa yang mengatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebab Nabi kata sesungguhnya Allah memiliki hamba-hamba, ini rahsia Allah. Kita tidak tahu yang mana mungkin kamu melihat dengan dua mata kepada kamu. Baju itu macam ini bukan orang kaya. Ya, itu baju pakaian yang dipakai. Perwatakannya biasa-biasa saja. Bahkan kalau sekiranya dia lelaki belum kahwin, kita ada anak perempuan yang anak kata bapak cari dan suami untuk saya, kita kata dia tak layak untuk isteri untuk anak. Begitu betul. Tetapi kata Nabi apabila mereka berdoa kepada Allah sangat lajunya. Tak bermaksud sangat laju mustajab. Langsung kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu kita tidak mengenal siapa dia, tapi dia hadir kemudian kerana itu sunnah Rasulullah. Dia mendengar kuliah itu kerana sunnah Rasulullah. Itu dia tak meninggalkan sunnah. Lalu oleh kerana itu wujud mungkin kita menambil barakah daripada dia. Itu daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan mungkin kita mendapat hikmah daripada lidahnya. Kita mendapatnya mau'izah daripada lidahnya. Tanpa kita sedar, dialah orangnya. Jadi maksudnya apa disebut itulah hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala telah tetapkan buat kita. Ini adalah satu kemuliaan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala beri kepada kita melalui nur Rasulullah. Walaupun mata tak pernah melihat Rasul, hidung tak pernah mendengar sabda Rasul, tapi kita dibahagiakan oleh Rasulullah 7 kali kebahagiaan. 7 kali kebahagiaan.
Seperti mana contoh dalam Quran Allah berfirman, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati mau'izatil hasanah." Ya Muhammad, serulah manusia kepada jalan Tuhanmu, iaitu Islam, iman, sunnah, secara hikmah, bijaksana. Hikmah bermaksud kena pada tempat. Wal mau'izatil hasanah, dan juga nasihat yang baik. Apa maknanya di sini? Bila kita datang untuk belajar ilmu, apa yang kita pelajari ada terkandung dua, iaitu hikmah dan juga mau'izah. Daripada mana? Daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa maknanya? Kita ada ini adalah kuliah dia hadis. Guru kita membacakan hadis, dan di dalam hadis terkandung yang hikmah dan juga mau'izah. Kerana itu yang Allah beri kepada baginda Rasul. Kerana apa? Setelah Allah perintah Nabi, kerana Allah terlebih dahulu memberi hikmah dan mau'izah wa Rasulullah. Maka Rasulullah diperintah oleh Allah guna pakai hikmah dan mau'izah dan sampaikan kepada manusia. Itu maksudnya. Lalu hadis itu kita dengarkannya. Maka apa yang kita sedang dengar itu bukan sekadar sabdaan Rasulullah yang diterjemahkan, tetapi terkandung di dalamnya hikmah, terkandung dengan yang di dalamnya mau'izah. Apabila kita mengambil hikmah daripada hadis tersebut, bila kita mengambil nasihat Rasulullah daripada hadis tersebut, inilah kita seolah-olah telah mendengar sabda Rasulullah macam kita hidup pada zamannya, macam yang Uwais bin Al-Qarni. Apa maknanya di sini? Dia tidak melihat Rasulullah, dia tak mendengar sabda Rasulullah, sama macam kita, tetapi ibaratnya begitu. Apa maknanya? Istimewanya Uwais walaupun tak melihat Rasulullah, tak dengar sabda Rasulullah. Seperti mana istimewanya kita juga yang sama. Kerana apa? Kita mendengar yang hikmah, kita mendengar yang mau'izah. Dengan kesungguhan menyebabkan kita mendapat Nur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ta'ala a'lam wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan ya Rahim ya Rahman ya dzal fadli wal ihsan. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من عذاب النار والحمد لله رب العالمين.